people. Makan lepas tu drop balik. Macam ni senang. Aku open party je. Kenapa semua orang join ni tadi? Dah lawan aku punya cranking. Mika jangan hancur kan? Kena buat macam ni je. Tak payah hancurkan building lah. Aku buat benda. Aduh.
Lain kali. Tapi jangan tu. Jangan tu. Ya ilum. Minit lagi. Uish. Ada susu tak? Hah? Serius ah? Ada macam tak? Turunlah cepat. Pop. Ya. Yeah. You, I just beat. Dah. Yang ni foto. Ya. Eh. Hei. Kita foto di sini. Kau nak foto musi. I should speak. Oh. Tak pula terjun tu nampak speed pula. Itu betul Aisyah speed. Ada orang komen tak pasal Aisyah speed dia kata? Ya, Aisyah. Oh! Lain sekali lah jatuh. Eh, sama. I should speak water. Kenapa ada botak? Thank you.
building pakai kayu. Jangan pakai kayu, batu. Kayu, pakai kayu. Ni kayu. Yeah. Jom. Banyaknya pintu. Do you like this? Cuba tengok aku bina apa. Mika. Cuba tengok aku bina apa sama. Bina. Eh, ada orang join game lah. Eh, dah lah. Dah. Cukup orang join. Eh, ada orang join. Tu, nampak tu. Atas tu. Air pergi cek ni. No. Easy kill. Eh, orang tu dah datang. Dia pakai Neymar. Alah, aku pun ada tu. Tapi dia nuk. Oh my god, clip. Dah lah, sekejap.